Habis dah. Tu tembak gas. Tu. Hati-hati. Tembak gas tu. Api dah tutup dah. Ambil dapur dia. Eh, nanti ya. Pakai pistol tu. Pakai pistol. Motor, kan motor tu kunci pula lagi. Alih. Mami, ini tembak. Masih duduk dalam tiga. Mami, hari ini tadi. Cuba lari. Oh, lari terapi. Nah, orang kata tu ambil pistol. Eh, bak. Bakal.